Dan lepas itu, pelaksanaan prosedur operasi standard SOP dan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB disifatkan sebagai langkah berkesan dalam mengawal penularan jangkitan COVID-19. Mereka yang ditemui Esro Awani di Petaling Jaya menyarankan supaya rakyat terus bersatu padu mematuhi SOP dan arahan yang ditetapkan pihak berkuasa. Kalau ikutkan Kak Aisyah, kalau ikut peraturan SOP, kita jaga kita, insyaAllah berjaya lah. Kalau yang mana ada korin itu tak perlulah keluar rumah kan. Jadi hebat-hebat, kita tak nak macam tu. Kalau boleh tak nak lockdown yang macam 3 bulan yang lalu kan, susah cik. Kalau macam ni Kak Jan bagi, insyaAllah lah mungkin berjaya lah kalau kita jaga kita. Usaha kerajaan tu memang bagus pasal SOP, kalau kita rakyat mengikut apa yang kerajaan yang arahkan, kita ikut, insyaAllah. Rasa saya kita boleh putuskan rangkaian COVID. Lepas tu tentang sekatan jalan raya, makna daerah ke daerah, itu pun bagus juga. Pasal apa? Di situlah selalunya COVID ni menjangkit sana kemari. Apabila adanya sekatan jalan raya tu mengurangkan, sekurang-kurang mengurangkan, walaupun ada di compound apa tu semua, itu soal lain. Tapi bila dibuat sekat jalan raya tu, makna banyak mengurangkan daripada biasalah.